Garanti pemeriksaan polis. Okey, motor sampai, motor sampai 53, motor sampai 53. Jangan lupa di mana. Suruh tahan tu, tahan sana. Suruh tahan tu. Sindiket penyeludupan ketum kini bukan hanya menggunakan lorong tikus di sempadan negara untuk menyeludup ketum, malah turut berani menggunakan khidmat tontor untuk memeriksa keberadaan pihak berkuasa bagi mengelakkan daripada ditangkap. Taktik itu dikesan agensi kawalan sempadan Malaysia Aksim Cuping susulan penahanan 3 lelaki termasuk 2 tontor di Berseri pada 20 Mei. Komander Aksim Perlis Deputi Superintendent Azizan Salman berkata, sepasukan anggota Aksim Cuping yang melakukan rondaan cegah penyeludupan di kawasan Berseri terserempak sebuah kereta protowira aerobag berwarna merah dalam keadaan mencurigakan di Jalan Baru Berseri Semadong pada jam 6.10 petang. Katanya pemeriksaan menemui 47 bungkusan plastik berwarna hitam seberat 470 kg mengandungi daun ketum dengan 7 daripadanya ditemui di bahagian tempat duduk penumpang hadapan, manakala selebihnya disembunyikan di ruang tempat duduk belakang dan but kereta yang sudah diubah suai. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam sidang media di Kompleks Aksim Cuping. Terdapat 47 bunyi besi hitam berat anggaran 470 kg lah. Yang mana nilai dah 4,700